bunyi badan cepat kelai bunyi aku tu macam semua. Aduh, asyik dia aku isi kau ini. Ngasi dia yen tuang ni. Si yen siapa? Kau yum dah lor dia yen ni apa kau? Si mai yen sih malu malu dia orang ni bawa manung dah. Sika cenam lay le, singa tilau ga sem nalay. Aki video se loy bawa in bio. Kona video loy pada nungai rakan kenal di tiang di port lay, aduki unboxing tau ni. Tilau saya muna mau rasa, canam HP, bising HP ni, dari situ muna ngau doy na. This is a hard name. Yendi.
spicy meat. Yeah, boy. Yeah, boy.